bisa terukanmu dari hujan. Tapi aku punya lagu yang bisa mengangkatkanmu di setiap saat. Ni jambatan ni nama dia Jambatan Victoria katanya, Victoria Bridge. Ni diambil daripada Bukit Mentajam Pulau Pinang. Dalam dunia ada dua je katanya, ada dua je jambatan ni besi. Dia buka balik dekat Bukit Mentajam, dia pasang kat sini. Ada dua je, dah satu kat Scotland, satu lagi sekarang ada dekat Taiping. Ini dipanggil apa? Gerobak. Tahu? Kepala ketapi ya? Lokomotif. Oh, lokomotif. Teluk Cempedak. Ni betul-betul Teluk Cempedak punya ke? Teluk Cempedak Kuantan tu ke? Pahang. Museum Telegraph. Ha. Ni dulu orang hantar surat guna ni ah, guna kereta kuda. Tu tokek kuda. Bukan tokek pil kuda eh. Ni kuda, ni kuda yang digunakan ah. Dia dah diawet. Jadi batu. Kalau orang ada Shopee ni, macam mana nak letak ni? Besar ni je ha, dia punya kabinet. Bangunan ini terdapat 4 seksyen. Lataran sebelah, undang galeri, galeri atas dan tembok kenangan di bahagian belakang sana. Telefon zaman dulu 20 sen, 10 sen, 50 sen. Besar 50 sen ni. Saya buat apa? Telefon lama. Borat tu. Oh. Jenama apa ni? CEC. Made in England. Oh, aku ada jenama ni kat rumah. Power ni. Kipas. Tapi rosak. Hanya di radio ku mendengar suaramu setiap kata aku. Baju Telekom zaman dulu. Telekom. Topi, ini topi perempuan. PNT, Post and Telegraph. Eh, dia nama ni. Ingat tak? Simon, telefon. Ada telefon dulu. Telefon Simon. All at Mars. Ni kabel dia ni. Kabel dia dah macam tu. Ui, daripada kabel besar ni dapat telefon Sony. Pilih ni macam ni ni lama. Ha? Ni mana je lah Chan, yang penting belajar. Ni aku buat, kau ni tak pandai. Kau mesti teruja kan, tapi aku nak kacau kau. Aku dah tahu.
Yeay. Oh, sistem keselamatan kita api. Oh, ni direct call lah, direct line. Siapa engkau yang bersuara emas? Ke mana? In, out. Ni nak buat apa ni? Itu cuba. Tu pusing. Tarik eh. Oh, betul bola pergi. Tengah-tengah apa nama? Ha? Game pin, pinball. Ah, pinball lah. Tengah-tengah ni ada. Ni ada dia aku nak tengok kak. Ni ni. Kosong. Kosong kau bini kau ah. Satu. 9. Okey, ni call bini ni. 9. Nak bagi tahu pergi right. 9. Lambat ni. Kalau sekarang mah. Call kan je. No. Jadah ni. Bisa aja telefon ke cellphone. Bisa aja telefon selalu. Okey, penjenamaan Telekom eh. 1874 nama dia era British, nama dia Post and Telegraph. Lepas tu 1946 Telecom Department, 1957 Jabatan Telekom. Lepas merdeka ni 1961 bukan JNT ya. JNT yang hantar barang. Ni Jabatan Telekom, Telekom. Jabatan Telekom eh. Syarikat Telekom Malaysia 1986 1990. Ha ni lambang ni ramai yang apa? Usia-usia 30-an 40-an ni ah tahu ni. Memang kenal sangat lambang Telekom ni. 1990. Lepas tu 2005 nah lambang Telekom Malaysia lah dah berubah jadi macam ni. 2013 dia jadi kecil sikit. Lepas tu slogan dia hidup lebih mudah. TM. Sokong, support TM eh. Oh, ni laju sikit lah banding yang bawah tadi. Dia ada speed up apa ni? Pengatur kelajuan, speed regulator. Laju lah, yang bawah tadi tak ada speed regulator. Kira ni macam tambah turbo lah. Yang ni, ini mesin. Oh, quad MOS. Tapi dah ada urup. Oh, dah ada urup siap-siap eh. Senang. Dah ada ni lah, perforator apa ni. Nak bagi laju juga kot. Telephone plan. Macam nak guna ni? Alat penerimaan komunikasi Eddystone jenis. Mesin type Olivetti. Alat penerima faksimili. Telephone plan. Ni mesin type Olympia. Ni zaman pejabat dulu yang pakai benda ni. Ni teleprinter. Wei, printer ni. Ni kira printer ke apa? Teleprinter. Dia dapat kod MOS tu terus dia print ke apa? Oh, ni dengar kan, dia dengar. Ni cak intercom. Oh, sebelah je. Hello. Is it me you looking for? Ni. Letak kat belakang. Tu intercom. Hello. Alat uji telefon automatik. Benda ni. Ni telefon. Ting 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 ting. Oh ni. Cut off. Gitu dia pakai tuil. Sistem tuil tu. Oh ni apa? Ni apa maksud dia? Ha? Abang. Nak berapa? Air batu campur berapa bang? Ni macam oscillator eh. Berkayu. Apa tu? Kabel tu dia berkayu eh. Sini. Dalam dia kayu. Ni ada insulator. Kayu ni insulator kan. Dia tak dalam laut kan. Ui, susah eh. Kereta rentas tu. Nak bagi kita ada connection, ada komunikasi. Susah. Sekarang ni senang je. Dial je. Hey Google. Engineering je lah. Communication engineering. And occasion. Oh, dulu study engineering. Tak tajuk apa ni? No, tak ada tajuk. Hui, banyak kau nak baca. Untung weh budak-budak sekarang ada YouTube.
boleh tengok video animasi. Tu pun malas juga nak buka. Ini kalau tak tahu ni kau ingat mesin kisah ABC. Model teletype 33. Besar ni. Oh, ulun. Dah macam enjin. Enjin G-Tracer GT 900. Bapak ah. Woi, ni kalau zaman kat universiti. Kalau kat universiti ni kena bawa benda ni ah. Bayangkan. Woi, syukur betul. Ni aku rasa ketua kerani guna ni. Ketua kerani. Mesin teleprinter Siemens. Ha, ni ketua kerani yang guna ni. Besarnya dah. Miss Telecom Perak. Miss Annie Toh Tio. Omeh tu. Semua cewek-cewek ni. Golden Boss Henriette Newman. Muka macam Melayu. Golden Voice Jabat Pos Telegraf. Ni Tapah Road ada. Jabat Pos Tapah Road. Hanya di radio ku mendengar suaramu. Setiap kata aku mengayatinya dengan rasa cinta di hati. Bila engkau baca puisi. Ini dia Cendol Ansari Taiping. Ya, Cendol Ansari. Cendol Ansarape. Izam kata sedap katanya. Sedap. Baik. Sedap tu betul kot sedap. Rojak. Tazam, rojak dia. Sedap ke? Diam je. Hello.